Kerajaan Barisan Nasional terus memperjuangkan pemerkasaan penyertaan wanita di dalam tenaga kerja. Sasaran 30% penyertaan wanita di jawatan pembuat keputusan telah berjaya dicapai, khususnya dalam sektor perkhidmatan awam pada kadar 35.8%. 1,446 wanita daripada 4,960 berada di pengurusan atas, tidak termasuk CEO. Kadar penyertaan tenaga buruh wanita juga meningkat daripada 46% pada tahun 2009 kepada 54.3% pada tahun 2016. 844 wanita telah dilatih melalui program pengarah wanita dengan 60 placement dalam sektor korporat. 9,886 wanita terima latihan melalui program pembangunan inisiatif keusahawanan wanita atau DEWI. 1,582 peserta berjaya tingkatkan pendapatan sebanyak 50%. 62% peserta program Satu Azam adalah wanita. Kerajaan telah menggalakkan majikan untuk melaksanakan pengaturan kerja fleksibel. Pada 2016, 32 syarikat telah terima khidmat sokongan daripada Talent Corp memanfaatkan 168 wanita untuk kembali bekerja selepas berehat daripada kerjaya. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.